1 biji telur, 1 cawan starter, 1 cawan tepung gandum, 2 sudu besar mentega cair dan 1 sudu teh baking soda. Starter yang aktif berbau sedap dan berselirat serta ringan. Selepas 1 cawan starter dan telur sebiji, masukkan pula 1 cawan tepung gandum. Tambah 2 sudu besar butter yang dicairkan. Satu sudu teh baking soda. Panaskan api yang perlahan.
Biarkan masak anggaran 2 minit. Terbalikkan dan biar lagi 2 minit. Adunan menghasilkan 12 ketul pengkek.